Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Jadi yang pertama dalam kaedah dakwah ni disebutkan oleh seorang ulama dakwah ni, sebagaimana yang saya kotkan ataupun yang saya salinkan, yang saya postkan dalam Facebook grup Usrah. Itu yang pertama, al-qudwah qabla dakwah, contoh teladan sebelum berdakwah. Jadi contoh teladan ini satu perkara yang penting, kerana Islam itu berdiri di atas hujah, bukti, dalil, fakta-fakta. Jadi kenapa kita kata supaya qudwah sebelum berdakwah ni, contoh sebelum kita berdakwah. Kita kena menjadi contoh, sebab kita ni sebagai manusia ataupun pendakwah yang ingin membawa manusia kepada kebaikan, nak menyeru kepada manusia supaya melakukan perkara-perkara yang mengikut sebagaimana dikehendaki oleh Allah dan Rasulnya. Sekiranya kita sebagai seorang da'i tak dapat menunjukkan contoh yang baik, bagaimana kita nak menyeru atau nak mengajak mereka untuk kembali kepada Islam, kembali kepada ajaran Allah dan Rasulnya? Sudah pastilah di sana akan menjadi dalih ataupun menjadi hujah yang akan menyanggah kita kepada para da'i ini dalam melaksanakan kerja-kerja dakwah ni. Sebab tu contoh teladan tu kita kena lihat bagaimana Rasulullah SAW dalam dakwah dia di peringkat 13 tahun di Mekah itu dan 10 tahun di Madinah. Kita lihat banyak peristiwa-peristiwa bagaimana Nabi SAW khususnya pada ketika mana di Mekah itu, period di Mekah itu, Rasulullah SAW menghadapi berbagai-bagai rintangan, cabaran, tentangan daripada musyrik, kaum musyrik di Mekah, masyarakat jahiliah di Mekah itu. Dan bagaimana tindak balas Rasulullah, sama ada melalui perkataan dia, ucapan dia, melalui tindak tanduk dia, apa saja yang dibuat oleh Rasulullah tidak menggambarkan bahawa Rasulullah itu ada satu manusia yang zalim, yang kejam, yang keras dan sebagainya. Bahkan Rasulullah menunjukkan teladan-teladan sebelum lagi Rasulullah SAW diutuskan sebagai Nabi. Bahkan Rasulullah telah mendapat gelaran Al-Amin, dapat gelaran orang yang sangat amanah sifatnya, akhlak dia baik, akhlak dia terpuji. Dan itulah yang ulama-ulama dakwah ni kata, antara yang penting dalam kaedah nak dakwah ni sangat-sangat perlu diperhatikan adalah persoalan qudwah, contoh teladan. Itu yang pertama. Jadi kita tak nak, kalau kita hurai panjanglah cerita kisah-kisah ataupun peristiwa-peristiwa yang berlaku ke atas Nabi SAW di Mekah dahulu, pada ketika mana peringkat awal tu Nabi mendapat tentangan daripada masyarakat jahiliah, termasuklah bapa saudara dia sendiri, Abu Jahal, Abu Lahab dan sebagainya. Tapi bagaimana keadaan Rasulullah? Sedang pada satu ketika Rasulullah bila berada di Kaabah untuk beribadah, sehingga datang mereka yang menaburkan ataupun menimpakan najis di atas badan Rasulullah SAW pada ketika Rasulullah SAW berrukuk dan sujud. Begitulah keadaannya. Tapi adakah Rasulullah bangkit, bingkas bangun, membunuh, mencederakan atau melawan mereka telah menganiaya Rasulullah SAW dengan sebegitu rupa? Tidak. Bahkan Rasulullah dalam keadaan sabar, dalam keadaan memahami itulah sunnah perjuangan, ataupun itulah yang sememangnya akan dihadapi oleh baginda sallallahu alaihi wasallam pada ketika dia nak membawa balik masyarakat jahiliah itu kepada pengabdian yang sebenarnya kepada Allah SWT, bukan kepada berhala-berhala yang berada di sekeliling Kaabah.